kembali dalam tajuk uh, sains tahun 3 eh, iaitu tajuk ketumpatan ketumpatan pada muka surat 63 eh 63. Okey. Tajuk kecilnya ialah timbul dan tenggelam. Okey. Kalau di sini nombor 1 jalankan aktiviti di bawah. Sediakan objek seperti yang berikut. Okey, ini dia sebuah buat praktikal tapi tak apa kita bincang dulu tutorial kita sebagai teori. Okey, diberi bahan-bahan berikut. Lebih kurang ada 12 bahan iaitu ketulan ais, buntim, buah lemon, ubi kentang, skru, klip getas, lilin, kayu, aiskrim, bola pingpong dan juga susu pekat. Pensel. Last kali ialah ya, kunci. Okey. Bahan-bahan ni masukkan objek ke dalam besen berisi air masukkan ke dalam besen ataupun baldi lah. ha, yang berisi air rekodkan pemerhatian dalam jadual di bawah okey selepas so itu tengok satu-satu bahan tu kita rekod sama ada dia objek tu benda di atas ni timbul ataupun dia tenggelam okey kalau timbul tulis kat sini timbul kalau dia tenggelam kat sini okey tengok satu tu okey ketulan ais ais kalau kita masuk dalam air dia akan timbul. Okey. Sudah pasti dia akan timbul. Okey, timbul. Gunting, gunting besi dia akan jadi tenggelam. Okey. Masuk sini tenggelam. Tulis. Okey, ketulan ais ni tulis sini, ketulan ais. Buah lemon, buah lemon sudah pasti dia akan timbul. Timbul. Tulis kat sini. Okey, ubi kentang, ubi kentang masuk dalam air dia akan tenggelam okey dia akan tenggelam tulis sini Tenggelam ubi tentang skru skru buat daripada besi sudah pasti dia akan tenggelam klip kertas daripada besi dia akan tenggelam lilin lilin masuk di dalam air pasti dia timbul tulis sini lilin okey Kayu aiskrim Kayu aiskrim buat daripada kayu Sudah pasti dia akan timbul Tulis sini Kayu aiskrim Bola pingpong, bola pingpong sudah pasti masuk dalam air kerana dia ada ruang udara di tengah-tengahnya, sudah pasti dia akan timbul. Bola pingpong timbul. Okey, susu pekat. ah ha, susu pekat bukan susu cair, air kotak tu bukan eh, susu pekat. Okey, susu pekat masuk dalam air, sudah pasti dia akan tenggelam. Susu pekat letak sini. Pensel. Pensel buat daripada kayu. Okey, pensel sudah pasti dia timbul. Tulis sini pensel. Okey, kunci kunci daripada besi, daripada besi dia akan tenggelam, tenggelam. Okey, itu yang simple saja. Okey. Tengok pada soalan yang seterusnya, dua. Mengapakah objek boleh timbul dan tenggelam? Okey, mengapakah objek boleh timbul dan tenggelam? Okey, tulis sini. Objek boleh timbul kerana kalau dia timbul dia adalah kurang tumpat okay. Objek boleh timbul kerana kurang tumpat okay. Dan objek boleh tenggelam kerana lebih tumpat lebih tumpat Okey Lebih tumpat maksudnya lebih berat lah Okey Titik Okey Nombor tiga, berikan satu contoh objek lain yang timbul dan objek yang tenggelam. Ha, dia nak bagi contoh lain, bukan contoh yang di atas ni contoh lain. Apakah objek yang timbul? Dan satu objek yang tenggelam. Okay, dia nak objek yang lain, okay, selain daripada di atas. Objek yang timbul. Boleh bagi tak? Boleh bagi contoh. Contoh satu ialah yang timbul, kamu boleh buat hmm, yang tak ada kat atas adalah span. Okay, span, timbul objek yang tenggelam. Okey, objek yang tenggelam, mungkin ha, kamu boleh bagi duit shilling, duit shilling. Okey. Ha, kalau duit kertas dia timbul pula. Okey, itu saja untuk muka surat 63. Tumpat atau kurang tumpat. Ha, dua perkataan yang berasingan pada muka surat 64. Okey apa yang kita nak faham secara mudahnya secara mudahnya lebih tumpat lebih tumpat ni maksudnya dia lebih berat lebih berat bila berada di dalam air kalau kurang tumpat maksudnya kurang berat bila berada di dalam air okey isi tempat kosong dengan pilihan jawapan yang betul tenggelam dia bagi eh, jawapan pilihan jawapan eh tenggelam timbul lebih tumpat Kurang tumpat... Tenggelam kita tahu... Benda tu akan uh, berada di dasar air... Timbul benda itu... Akan berada di permukaan air... Lebih tumpat maksudnya... Lebih berat di dalam air... Kurang tumpat maksudnya kurang berat di dalam air... Maksudnya dia akan timbul lah... Okey... Tengok pada gambar yang pertama... Faham dulu... Okey ni buah apple... Buah apple... Dia timbul... Di permukaan air... Okey... Apa soalannya? Buah apple timbul ambil ini timbul di permukaan air kerana buah apple kurang tumpat daripada air maksudnya buah apple ni kurang berat daripada air sebab tu dia naik ke atas jadi timbul okey seterusnya ini adalah batu okey batu berada di dasar air di dasar air bawah air okey batu Tenggelam dalam air kerana batu lebih tumpat Maksudnya lebih berat lah. Lebih tumpat daripada air ha. Sambil yang jawapan di atas tu Tenggelam masuk sini Dan juga lebih tumpat masuk ke sini Dan... Gambar yang ketiga untuk kita fahami ialah ha ini adalah eksperimen eh, contoh yang dibuat iaitu dia letakkan minyak masak dalam air. Di bawah ni ada air, di atas tu ada minyak masak. Jadi ada dua lapis, dua layer. Okey, kenapa jadi begini? Kerana nanti kita tengok pada soalannya. Minyak masak ha timbul. Okey, timbul di permukaan air kerana minyak masak Kurang tumpat daripada air Maksudnya Minyak masuk yang lebih ringan lah Kurang berat Kurang tumpat daripada air Itu sahaja untuk menjawab pada soalan muka surat 64 Ok Ok seterusnya kita ke muka surat 65 Iaitu ketumpatan buah-buahan Ok Muka surat 65 tajuknya ketumpatan buah-buahan. Okey, ini kita perlu memahami gambar rajah eh. Gambar rajah hasil aktiviti yang dibuat. Okey. Kita per sini, Aisyah menjalankan penyiasatan untuk mengkaji perbezaan ketumpatan antara buah P dengan buah Q. Ha, dia nak kaji antara buah P ni, dia bagi buah P dan juga buah Q. Di dalam air ha. Nak tengok ketumpatan Berat sesuatu benda di dalam air Dia berbeza eh? Berat di atas Di luar air Dengan di dalam air Di dalam air kita panggil ketumpatan Okey Sama ada dia lebih tumpat Ataupun dia kurang tumpat Okey Nombor satu Okey Mengapakah buah pi tidak tenggelam dalam air? Kita kenapa buah pi ni Dia tidak tenggelam ke dalam air jadi jawapannya mestilah kerana buah pi kurang tumpat daripada air. Sekali lagi kerana buah pi kurang tumpat. Kurang tumpat ni kurang, kurang beratlah daripada air. Sebab tu dia timbul ke atas. Okey, nombor dua Bandingkan ketumpatan antara buah P dengan buah Q ha, Dia nak suruh bandingkan buah P ni dengan buah Q Jadi kita boleh buat ayat Dia suruh kamu buat ayat lah Jadi buah P kurang tumpat berbanding buah Q Okey, itu dia ni Buah P kurang tumpat Okey, kurang tumpat kurang berat Berbanding buah Q Okey. Okey, dan nombor tiga, susunkan buah P, buah Q dan I mengikut urutan ketupatan secara menaik. Okey, tengok berat dia dalam air secara menaik. So, yang paling ringan dulu adalah, mestilah kat sini adalah P. P paling ringan dulu. Okey, P. Jadi, P kurang tumpat. Lepas tu, I. dan buah Q. Okey, sini tulis buah P, air dan buah Q. Okey, ambil saja sini buah Q. Okey, nombor 4, berikan contoh buah P dan buah Q di dalam petak di bawah contoh. Apa buah P yang timbul? Contoh. Dan satu lagi buah Q. Dia bahagian so so kamu bagi contoh. Jadi kita boleh bagi sini, ini boleh kita katakan sini adalah buah Kelapa. Buah kelapa kan ke timbul di atas permukaan air. Kan? Okey. Kita letak sini buah. Ini buah kelapa. Yang ni yang tenggelam. Buah anggur. Anggur dia tenggelam dalam air. So, kita tulis sini jawapannya. Buah P. Kelapa. Buah Q. Anggur. Itu saja untuk menjawab pada muka surat 65. Semoga kamu bersemangat belajar. Terima kasih.